Ini be, apa sta? Mana itu datar hot? Ini view check karo guys. Alasan ada kata belok ni, ha? Jaga tak belok sebelok ni tu. Okey, uti orang ini, ha? Ini orang. Hari ini lagi liman sih dah bahar. Iya iya, aman tu. Kurang darah punya orang. Ah, tuh itu par hehna lagi kan orang lagi tu. Tora ya hil tu saya berfah. Nah, hil dah dulu. Iya iya, takkan. Ada kok. Tak pilih. Letera son banda. Letera. Pura coding. Chalo bro, chalo. Pura fan hui gol. Nokore bhai gaadi. Nokore. Kul bhai pela bosa lao boli. Tai ni pela bhai so so no tension. So aku chot. Hala ami ate asle so ami. Ini sabo ahi mon dene ki. Hmm, pakai tu. De. Kita kau ribi nai. Kya? Kya nak ada? Aram si bro. Yang nampak tu. Melihat, nak beri mana kerja? Pokoknya dia tu. Di sini ada dia di sini. Mana itu letera hotel lembang? Tuh guys, kami ini dia airport lagi lu. So, kita ramai jam kor direct. Kita kahai loy. Saya mau ke sentul ke? Tu guys, good morning. Etia korja boleh lalu kami. Bol. अपने व्यू चेक करो गैस इंटर में की बात खाई डायरेक्ट एग्जाम खोर इंटर लगे सेटिंग बो गैस हाँ सावा जा बाकुजा सावा जा बाकुजा सो अमित या सर्विस सेंटर हेलो यार बाइक कौन सावा तू है तेज एंट्री एक्सीडेंट हुआ कौन सो पूरा फैन खुरी बोल Wanai segera berikan. Ini be, apa sta?
So guys, sir, back on salu, ek aur lara hai na maine. Aaje kaam no hobo ro. It is am ho direct. Phone dekh dekh ke gari chalata hai sala. Tahato bye bye dear, hello guys, kita gue sukor. Can I view so? Polis sesele.